So penghijrahan saya ni ada tiga peringkat. Pertama, saya dilahirkan dalam keluarga yang mengamalkan agama BTC. Pernah dengar tak agama BTC? Bukan botak cing. BTC berarti Buddhism, Taoism, Confucianism, gabungan ketiga-tiga agama ini. Sebenarnya majoriti masyarakat Malaysia, sebenarnya Cina, yang mengamalkan gabungan ketiga-tiga agama ini. Tapi mereka daftar Buddhism, tapi sebenarnya mereka gabungan ketiga-tiga agama. Sejak lahir, mak bapak telah ajar saya sembah berpuluh-puluh berhala. Banyak ya. Tapi sejak kecil pun saya tak selesa nak menyembah berhala. Kalau you tanya saya apa sebab, tak tahu nak cakap. Kecil lagi, tapi tak selesa. Beberapa peristiwa yang berlaku di depan mata saya yang buat saya ni menolak penyembahan berhala. Peristiwa pertama, saya mempunyai ramai adik-beradik. Saya mempunyai 11 adik-beradik. Saya nombor 9. Satu mak, satu bapa. So saya mempunyai ramai adik-beradik. Dan pernah sekali di rumah saya berlakunya sesuatu, iaitu ramai adik-beradik sakit. Tak tahu apa masalah, tapi 2-3 minggu tak baik-baik. So mak saya, dia amat risau dengan anak kan. So selalu sembah Tuhan, dia punya Tuhan tak ada ubah-ubah. So mak saya rasa Tuhan yang dia sembah ni kurang berkesan. Maka dia nak tukar, dia nak beli Tuhan baru. So dia bawa saya pergi kilang, dekat Melaka lah. Di kilang tu, bila sampai ke kilang, di luar kilang saya amat bertuah sebab ada peluang melihat macam mana mereka buat patung berhala, macam mana mereka buat bajunya, macam mana mereka sapu cat dan sebagainya. Dan bila masuk ke dalam kilang tu, wow, ini betul-betul holy factory. Tahu tak holy factory? Kilang yang penuh dengan Tuhan. Dan setiap Tuhan ada nama, ada fungsi-fungsinya. Ada Tuhan tanah, ada Tuhan semangat, Tuhan yang jaga pelajaran, Tuhan yang jaga kekayaan, Tuhan yang memberi kekayaan. Cina punya banyak tentang wang punya lah Tuhan. Semua kekayaan punya. So, bila masuk ke dalam, toke tu nampak mak saya, dia panggil aso. Aso maksudnya makcik lah. Makcik, lu mau beli apa Tuhan? So, mak saya komplain lah, isu kat rumah ni, anak sakit-sakit tak baik-baik. So, itu toke kata, okey, kalau you mau beli Tuhan lah, jaga kesihatan lah, saya recommend 5 ni. Dia recommend 5, you boleh pilih lah. Tapi akhirnya dia recommend mak saya. Mak saya minta lah, mana satu lebih baik, lebih kuat, lebih powerful lah. So dia recommend yang paling mahal. So mak saya pun belilah, bawa balik rumah, mula sembah. Saya tak tahu nak cakap macam mana. Saya tak nampak Tuhan dia kuat, Tuhan dia hebat, Tuhan. Budak kan, kita nak tahu, kita nak sembah Tuhan, I want to see something miracle, something special. Tapi tak ada. So sejak kecil saya tak selesa. Tetapi suatu hari, bila saya menyaksikan bola sepak antara Melayu lawan Cina campur India di kampung saya, tahu kenapa Melayu lawan Cina lawan Cina dengan India, Melayu lawan tim Cina campur India? Tahu kenapa? Sebab di kampung saya 80% Melayu, India campur Cina 20%. Melayu mudah nak cari pasukan, Cina India susah, so terpaksa campur. So saya amat bertuah dapat menyaksikan perlawanan bola sepak. Tapi biasanya lawan, memang Melayu menang. Memang Melayu memang lebih pandai main bola. Setujukah? Saya setuju. Tapi orang India lebih pandai cakap, orang Cina lebih pandai cari wang. Macam ada kebenaran kan. Dan saya amat bertuah sebab saya dapat menyaksikan. Saya tak main, masa tu usia 10-11 tahun. Saya menyaksikan mereka lawan. Dan saya bertuah juga sebab saya dapat menyaksikan kali pertama Melayu kalah. Berat ni. Salah seorang pemain budak Melayu ni tak boleh terima kenyataan. Too heavy. Dia tak boleh terima kenyataan. So apa dia buat? Dia pergi, kan dah habis main bola, dia pergi ke budak Cina, budak India tu. Dia nak cari gaduh. So dia tanya budak Cina India, aku dengar kat orang Melaka cakap bahasa macam ni, sorry ya. Cakap bahasa kasar sikit boleh? Ni Melaka punya cara. Dan aku dengarkan you orang kat rumah ni banyak sembah patung berhala ke? Dia kata, iyalah. Kamu tak tahu ke? Itu patung berhala manusia cipta dengan tangan. Ini nak cari gaduh kan? Tapi silap hari dia cakap dengan orang Melaka. Orang Melaka Cina ni boleh cakap Melayu sikit-sikit lah. Setakat nak gaduh tak kalah. So budak Cina pun jawab balik, you orang Melayu apa bezanya? You sembahyang pun menghadapkan dinding. Dinding pun manusia cipta dengan tangan. Satu sama. Tapi budak Melayu tu pandai sikit. Dia kata, dia tanya budak Cina India tu, logik ke? Apa yang Tuhan cipta banyak pun kamu tak boleh lihat. Macam mana kamu mau lihat Tuhan? Logik tak? It's logic. Kami orang Islam boleh sembah Tuhan tanpa ada apa-apa kat depan, di depan padang ni. Boleh tak kamu sembah kamu punya Tuhan tanpa ada berhala kat depan? Terdiam mereka. Sebab orang yang sembah berhala, tanpa berhala, macam mana sembah? So budak Melayu tu pandai. Dia tambah lagi, dia tanya, nampak tak udara? Tak nampak. Tanpa udara manusia boleh hidup? Tak boleh. Ini udara Tuhan ciptalah. Yang dicipta oleh Tuhan saja begitu power, begitu hebat dah. Tanpa dia tak ada sesiapa boleh hidup. Yang dicipta pun kita tak boleh lihat dengan mata kasar kita. Macam mana kamu nak lihat Tuhan? It makes sense to me. Saya tak pernah dengar orang hujah tentang isu macam ni. Tapi budak Melayu ni cakap memang makes sense, logic to me. Tapi pernah sekali mak saya baru beli Tuhan baru. Dan dia cakap lama dengan Tuhan dia. Saya tak larat dah berdiri, asyik buat macam ni kan. So saya pun tarik baju mak saya. Mak, apa salah you asyik cakap kat dia, dia tak jawab. Bukan main marah mak saya, diam. Minta maaf Tuhan, jangan salahkan anak saya, dia budak lagi. Sejak itu saya sangat takut mau tanya soalan sebab mak marah. Dan pernah sekali di depan rumah saya berlaku satu kebakaran yang besar. Sehingga bomba datang padamkan api. Rumah dulu-dulu, rumah papan. Saya tengah termenung ni. Kalau api merebak kat rumah macam mana? Saya tak heran rumah kena bakar. Sebab rumah papan kena api, mestilah kena bakar kan? Hanya saya mempunyai persoalan. Macam mana dengan patung berhala yang banyak-banyak ni? Mereka akan turun lari keluar ke? Ataupun akan duduk di situ kena bakar? Saya fikir-fikir rasa nak tanya tau mak saya. Tapi fikir-fikir lebih sikit, lebih baik ikut kata-kata orang Melayu. Melayu kata apa? Melayu kata jangan cari sakit, melainkan sakit cari kamu. Don't trouble unless trouble you. Akhirnya tak jadi tanya. Kalau saya tanya, saya tahu mesti kelempang. Nah, ini peristiwa-peristiwa ini yang buat saya tak selesa, buat saya menolak penyembahan berhala. It doesn't make sense to me. Not powerful. Tak powerful.